نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, selamat bertemu dalam pengajian kita pada pagi ini sebagai menyambung perbincangan berhubung dengan bab haji dalam kitab kita ini, yaitu hari ini sampai kita pada muka surat 218, ya, bahagian bawah, yaitu kelebihan air Zam-Zam. Disebutkan kelebihan air Zam-Zam itu di sini, yaitu sempena ia ada hubungannya dengan tawaf, ya. Yaitu apabila seseorang itu selesai mengerjakan tawaf, kemudian dia sembahyang 2 rakaat sunat tawaf, sunatlah dia minum air Zam-Zam. Sunat minum air Zam-Zam. Tiap-tiap kali lepas tawaf, sembahyang 2 rakaat sunat tawaf, minum air Zam-Zam. Kalau tawaf tu ada sa'i, pergi sa'i. Kalau tidak, tak ada. Tapi minum air Zam-Zam itu sunat, ya. Air Zam-Zam ini sudah masyhur lah di kalangan kaum muslimin. Air Zam-Zam yang mana air ini telah dikatakan air yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum kita membincangkan keberkatan yang ada di sini, kita bincangkan sedikitlah sejarah air Zam-Zam ini bagaimana datangnya. Yaitu sebagaimana yang telah kita maklumi, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam telah membawa keluarganya ke Mekah, yaitu semasa anaknya Nabi Ismail masih kecil lagi dengan istrinya Siti Hajar. Maka dibekalkanlah mereka itu sedikit makanan dan sedikit air. Dan setelah dibekalkan, mereka pun ditinggalkan beberapa hari. Kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam pun nak balik ke Palestin. Itulah bila dia nak balik ke Palestin tu, Siti Hajar dengan anaknya ini mengejarlah dari belakang, ya, merasakan ini satu perkara yang susahlah bagi mereka. Mereka ditinggalkan di situ, ya. Makanan hanya sedikit, minuman hanya sedikit. Jadi mereka merayulah, ya, yang Siti Hajar merayu, memanggil Ibrahim, kau nak tinggalkan kami bagaimana? Nabi Ibrahim tidak berpaling-paling, katanya, terus berjalan. Hinggalah Siti Hajar berkata kepadanya, engkau ini meninggalkan kita di sini dengan perintah Allah kah atau dengan kehendak engkau sendiri? Ya, maka ketika itulah Nabi Ibrahim berpaling berkata, ini dengan perintah Allah. Bukanlah aku yang menentukan, tapi Allah Subhanahu wa taala yang menentukan kamu tinggal di sini, dan aku akan balik. Jadi Siti Hajar mengatakan, kalau sekiranya dengan perintah Allah, dan sudah tentulah insya-Allah Allah tidak akan membiarkan kita. Adalah pertolongan dari Allah. Berjalanlah engkau balik, dan mereka pun tenanglah duduk di Mekah, ya. Tetapi lama kelamaan makanan mereka habis dan air pun habis. Itulah katanya Nabi Allah Ismail alaihissalam ini menangis, ya, kerana tak ada air. Dan Siti Hajar pun naik susah keadaannya, macam mana nak mencari air. Itulah mulai beliau itu berjalan antara Safa dan Marwah, naik bukit Safa, kemudian turun lagi naik bukit Marwah, dengan harapan kalaulah ada kafilah-kafilah yang berjalan tu nak minta tolonglah, nak dipanggillah, minta sikit air, ya. Dan Nabi Ismail ni menangislah di kawasan antara Safa dan Marwah itu. Inilah kawasan Zam-Zam sekarang ni. Jadi dikatakan dalam keadaan mereka kelang kabut begitu, terpancarlah sumber air Zam-Zam ini. Ada 2 riwayat macam mana terpancar sumber air Zam-Zam ini. Ada riwayat yang mengatakan dia itu sumbernya keluar daripada bawah tumit Nabi Ismail ketika beliau itu menangis. Dia menangis, dia mengentak-entakkan tumitnya masih kecil. Jadi dari bawah mengentak tumit itu, dari bawah tumit itu terpancar air. Dia dari bumi, di bawah tumit. Dan ada satu riwayat pula, malaikat Jibril memukulkan sayapnya di kawasan Zam-Zam itu, terpancar air. Itulah berkat yang besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terpancarlah air Zam-Zam. Kemudian mula-mula tak adalah nama Zam-Zam, itu air biasa saja. Kemudian air itu terpancar terlalu kuat, memancut dia, sehingga Siti Hajar nak mengambilnya susah sangat.
Lalu beliau ini berkata dengan bahasa Arab, ini bahasa Arab lama lah ya, katanya zam, zam. Zam itu maknanya redalah kau, redalah, janganlah selampau sangat, aku susah nak ambil. Dia kata zam, zam, dia ambil perkataan zam, zam itu. Jadi lepas itu dia reda. Mana reda tu dia mengalir dengan tidak lanjut lah, senanglah kita tada, itulah kerja zam, zam. Kemudian hiduplah mereka dengan zam, zam ini, ya. Dan air zam, zam ini satu daripada khususiatnya, katanya air ini bukan saja air, tetapi dia merupakan makanan. Yakni seseorang tu kalau tak dapat makan apa-apa, dia minum air zam-zam boleh kenyang. Itu satu daripada khasiat air zam-zam. Ya. Jadi ada sebagai unsur makanan. Itu Allah Ta'ala berilah. Semua datang dari Allah. Makanan ni pun semua dari Allah SWT. Kemudian dapatlah Siti Sarah air sedikit di situ, duduk Siti Hajar, duduklah dia dengan Ismail. Kemudian bila air sudah dibuat kolam, ya, dibuat kolam apa semua, datanglah burung-burung terbang di situ, ya. Kemudian kafilah-kafilah yang di luar, berjalan di luar Mekah ni, ya. Mereka memang tak masuk dalam kawasan tu. Mereka berjalan dari kawasan luar tu pergi ke Madinah, pergi ke mana, Syam, kafilah jalan di situ. Dan juga orang-orang Arab, sekumpulan mereka itu, sebahagian daripada orang Arab tu hidup dengan berpindah randah mencari air. Di mana tempat ada air, mereka duduk di situ. Kalau dah habis air, mereka pindah. Jadi mereka tu sambil berjalan, nampak ini, nampaknya ada burung dalam kawasan ini, di kawasan dalamnya. Mesti ada air, kata mereka, kalau kawasan ini ada burung. Langsung mereka masuk, daripada tempat jalan luar tu masuk. Itulah dekat dengan Kaabah, ya. Jumpa air. Siti Hajar pun beranjak tengok ni satu rombongan datang. Apa kamu mau? Ya, kami terasa di sini ada air, dan kami dah nampak ni burung-burung. Ini ada air di sini, kami nak minta lah air sedikit. Kata Siti Hajar, bolehlah, kamu nak minta air boleh, tapi air ni bukan kamu punya, saya yang punya. Iyalah, kata mereka. Mereka duduklah di situ. Kemudian mereka tak pindah lagi, datang ramai pula duduk di situ, dari satu kaum ke satu kaum, sampailah makmur negeri Mekah itu dengan penduduk. Kemudian mereka tak pindah lagi kerana zam-zam ada di situ. Itu berkat. Kemudian dibuatlah kolam, jadilah sumber airnya periginya itu terus ada dan sampai hari ini. Tetapi pada satu masa air zam-zam ini tertimbun, hilang. Dan mereka pun tak pedulikan lagi. Ini selepas zaman Nabi Allah Ismail, ya. Mereka tak pedulikan lagi kerana ada sumber-sumber air lain yang sudah ada. Jadi mereka tak ambil berat soal zam-zam ni, ya. Sampailah kepada zaman Abdul Muttalib, yaitu datuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau ini bermimpi disuruh menggali zam-zam. Kalau tidak, zam-zam itu dah hilang begitu tertimbun saja. Disuruh dia menggali. Kemudian bila dia sedar itu, dia pun berfikir, ini sumber air, dan di Mekah ini memang penting kalau ada sumber air. Jadi beliau ini sudah nak mengerjakan menggali zam-zam itu, tetapi beliau ini tak hendak membuatnya dengan pertolongan orang lain. Beliau mau, Abdul Muttalib ini mau dia sendiri yang buat, dan anak-anak dia, keluarga dia. Sebab dia hendakkan semacam satu jasa, dia yang buat, tak campur orang lain. Dia tak nak mengisytiharkan perkara ini. Kalau diisytiharkan, banyak orang semua nak pergi gali, nanti dia tak dapat apa-apa. Dia simpan ini perkara, dan dia bernazar, kalaulah dapat 10 orang anak, hendak disembelihnya seorang. Itu dia, nak dikorbankannya seorang. Ialah dengan pemberian Allah, dengan takdir Allah, melalui beberapa orang isteri, dapatlah dia 10 orang anak laki-laki semuanya. Bila dah besar, anak-anak tu dah boleh berusaha, dah boleh bekerja. Ini macam juga sejarah Ibrahim. Bila anaknya Ismail sudah boleh bekerja, sudah boleh berusaha, dia mimpi suruh sembelih anak. Suruh sembelih anak itu cerita korban bukan? Tapi Allah Ta'ala gantilah dengan kambing kipas dari syurga. Ini Abdul Muttalib pun sudah dimimpinya dah lama, tapi bila anaknya dah besar, dia panggil, ini aku ada mimpi, kita mau gali di kawasan ini, ada air, sumber air.
Ya. Tapi dia dapat nazar akan sembelih seorang anak sebagai korban. Dia pergilah kepada kahin yang menjaga Kaabah. Ini saya bernazar nak menyembelih seorang anak korban, kerana Allah Ta'ala sudah kabulkan permintaan saya ini, nazar saya ini. Jadi diundi di antara anak-anakku, itu yang keluar nama Abdullah, bakal bapak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Muttalib tak mau sembelih Abdullah. Dia kata ini Abdullah anak yang kecil yang paling saya sayangi. Tak mau saya. Macam mana ni? Undi lagi lah. Undi lagi, keluar lagi nama Abdullah. Kemudian yang jaga Kaabah itu kahin itu. Dia kata kalau kamu tak mau sembelih atau korbankan ini Abdullah, boleh jugalah ditebuslah dia itu dengan unta. Sekali keluar namanya tebus dengan 10 ekor unta. Sampailah 10 kali undi, barulah keluar nama yang lain. Jadi Abdullah itu ditebus dengan 100 ekor unta. Jadi kata kahin, sekarang kau tak payah lagi sembelih anak, tak perlu, sembelih saja unta yang 100 yang kau dah nazarkan untuk Abdullah. Itulah penyembelihan yang kedua dalam sejarah kurban. Penyembelihan yang ketiga dalam sejarah kurban. Yang pertama kurban Habil dan Qabil, yang kedua kurban Ibrahim dengan anaknya Ismail, yang ketiga kurban Abdul Muttalib terhadap bapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semuanya itu adalah ada hubungannya dengan syariat kita, agama Islam ini. Jadi disembelihlah 100 ekor unta ini tadi, diberi makan kepada seluruh orang Mekah. Heran orang, kenapa ni Abdul Muttalib sembelih ni unta ni, ini banyak ni. Langsung diterangkan ceritanya. Kemudian anak-anak ini tadi bekerja samalah dengan Abdul Muttalib menggali Zamzam. Sampailah sekarang. Itu daripada galian Abdul Muttalib. Dan satu daripada keistimewaan Zamzam ini, diambillah seberapa banyak airnya, tapi airnya tetap ada, alhamdulillah. Itulah sini disebut hendaklah ia minum air Zamzam sebanyak-banyaknya. Yakni seberapa boleh banyak minumlah, lebih baik, lebih berkat. Kerana ia adalah air paling baik di atas muka bumi, air yang paling berkat. Ada khilaf antara ulama tentang 3 jenis air. Pertama sekali, air yang keluar dari celah-celah jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah dalam sejarah. Satu daripada mukjizat Nabi Muhammad, yaitu ketika orang askar-askar Islam itu kekurangan air, kehabisan air, mereka datang bertemu dengan Nabi Muhammad, mintalah bagaimana kita nak dapat air. Sekarang ni air dah habis, askar kita ni kehausan, nak masak makanan semua tak ada air. Nabi pun angkat tangannya, keluar air dari celah-celah jarinya. Ambillah saja air. Semua orang belum perlukan air, datang jumpa Nabi. Tapi bukan semadangnya, dalam peristiwa itu saja, dalam peristiwa peperangan itu. Jadi dikatakan air yang paling afdal sekali, katanya air yang keluar dari celah jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Zamzam, dan ada yang khilaf pula mengatakan Zamzam lebih afdal, tapi banyak ulama mengatakan dari celah-celah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah yang lebih afdal. Kemudian air Zamzam ini yang kedua. Yang ketiga, air dari perigi Ja'ranah. Air Ja'ranah. Tapi katanya air itu sudah tak ada lagi sekarang, sumbernya sudah kering. Tapi ada juga orang kata ini air Ja'ranah. Katanya air Ja'ranah itu bukan dari perigi Ja'ranah betul, dibawa orang, diisi dalam perigi itu untuk kepentingan jamaah haji yang buat umrah apa semua, nak berniat dari Ja'ranah. Dan sekarang pula sudah ada pipe, sudah ada apa semua, tak ada timbul lagi soal air Ja'ranah itu. Tapi air Zamzam ini tetap merupakan air yang diberkati Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'u Zamzam lima syuribalah wa annaha ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin. Itu hadis. Artinya air Zamzam adalah penawar.
Untuk apa ia diminum? Ia juga ada dia begini, terjemahannya sedikit ada ya. Air Zam-Zam adalah penawar untuk apa yang diminum. Yang lebih tepat lagi saya kira, air Zam-Zam itu diminum untuk apa? Untuk itulah dia. Ma'u Zam-Zam lima syuriba lah. Air Zam-Zam diminum untuk apa? Untuk itulah dia. Jadi maknanya kita kalau meminum air Zam-Zam, kita niat nak baik dari sakit, ya dapat niat itu. Nak terang hati, dapat ilmu, dapat. Jadi niat awak minum tu, niat apa minum lah, dengan niat itu. Pasang niat saja, apa niat pun tak kira. Itu dikatakan ma'u Zam-Zam lima syuribalah. Ini sama dengan satu hadis yang lain, Yasin lima quri'alah. Yasin itu dibaca untuk apa dia? Itulah dia. Maknanya boleh diniatkan apa saja bila membaca Yasin. Niat. Mari kita baca Yasin dengan niat apa? Tak sihat badan sahabat orang yang tak hajat itu, atau ada hajat apa, atau minta niat selamat. Habis niat saja. Apa nak niatkan? Ini dua hadis yang gitu. Yasin lima syuribalah. Yasin lima quri'alah. Yasin dibaca untuk apa? Untuk itulah dia. Ma'u Zam-Zam lima syuribalah. Air Zam-Zam diminum untuk apa? Itu itulah dia. Ia juga adalah makanan yang mengenyangkan. Adalah hadis ta'amu dhu'min, bukan setakat syarab, bukan setakat minuman air, tetapi dia mengenyangkan. Wa shifa'u suqmin, dan penawar bagi segala penyakit. Obat bagi segala penyakit, menyembuhkan penyakit. Jadi tiga. Satu umum, niat untuk apa? Untuk itulah dia. Ya. Kedua, dia itu boleh mengenyangkan. Maknanya kalau orang itu tak makan satu hari itu, minumnya air Zam-Zam. Ya. Alhamdulillah. Ya, ada seorang daripada awliya Allah yang mustaakhir ini di Indonesia, 40 hari akhir hidupnya itu, 40 hari tak ada makan apa-apa, hanya minum air Zam-Zam saja. Sampailah pada akhir hayatnya, kerana tak boleh makan apa-apa lagi, dia minum air Zam-Zam, ya. Bersihlah zahir batin itu, ya. Dan dia ada bacaannya, ya. Ada dalam kitab Manasik Haji disebut, setelah kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, setelah kita berniat minum air Zam-Zam dengan niat baca Bismillahirrahmanirrahim, kemudian lepas kita minum itu, ya, kita baca Allahumma rzuqni ilman nafi'a wa amalan salihan wa amalan mutaqabbala wa amalan salihan mutaqabbala wa shifaan min kulli da'in wa saqam. Itu ada dalam manasik haji, doa selepas minum air Zam-Zam. Dan ada setengah ulama mengatakan kita meminum air Zam-Zam itu mestilah dengan arti kata macam kita gelojoh, tak dapat air, ya, dapat air, minum dengan penuh semangat. Sebab ada orang-orang dia minum seragak-ragak, tengok ni air macam mana, dia ni, kita dia ni, itu ini sama sekali tak begitu. Minum Bismillahirrahmanirrahim, ya. Dan dulu orang tak dapat air Zam-Zam tu lain nak dekat perigi dia apa semua begitu ini. Sekarang sudah dimasukkan dengan saluran pipe di mana-mana sudah ada. Dan kita tengok Masjidil Haram tu bukan, segala dia punya apa namanya cawan-cawan daripada besi tu berdiri, minum sajalah, minum ya. Cuma sekarang ni kita tak dapat peluang lah nak lihat pergi Zam-Zam. Dan saya alhamdulillah pada tahun 74, tahun saya pergi pertama tu dapatlah tengok pergi Zam-Zam tu, dah dapatlah mandi di situ, ada dengan hostnya, dengan jaga tu, kita kasih dah dia sikit duit, dia siram kita, alhamdulillah, ya. Kalau tidak pun dia orang bertumbuh bertangga dekat Zam-Zam ni, itu ditutup tu katanya kerana ada peristiwa, ada mati di situ, bergaduh apa sampai ada orang mati. Tadi kerajaan tutup sama sekali, jangan kasi orang masuk. Ya. Dan air itu terus ada. Dan kadang-kadang kita, kalau kita bayangkan dia, bagaimana ni orang yang datang, tiap-tiap orang ni kurang-kurang satu gilin bawa balik sama air. Berapa banyak ini air, subhanallah. Jarang orang pergi haji tak bawa Zam-Zam, tak bawa. Dan terus ada Zam-Zam, ya. Dan pernah lah macam-macam dianalisa lah, ditengoklah negeri-negeri lain, semua nak tengok. Ini semua daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan air seluruh dunia ni pun daripada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jadi di antara air-air yang banyak dalam dunia ini, Allah Ta'ala pilih air Zam-Zam sebagai air yang diberkati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekumpulan dari pembesar-pembesar kaum telah meminum air Zam-Zam itu kerana tujuan-tujuan mulia. Maka dengan izin Tuhan dan kudratnya serta berkat Nabi Muhammad SAW, mereka telah mencapai segala apa yang dicita-citakan itu. Itulah sedikit tentang air Zam-Zam, ya. Cuma ada beberapa masalah. Ada juga orang tanya, boleh tak kalau kita beristinja dengan air Zam-Zam? Ya. Sebahagian ulama mengatakan makruh, tidak haram, kerana dia tetap air yang menyucikan. Tapi selagi boleh dielakkan, dielakkanlah. Tapi mandi dengan air Zam-Zam tidak ada makruh apa-apa, bahkan sunat, ya. Dan memasak makanan dengan air Zam-Zam, katanya, saya pun belum apa itu buat apa itu. Air Zam-Zam ni kalau dimasak tidak menggelegak dia. Jadi tidak boleh digunakan untuk buat masak. Dia tak menggelegak. Ya, dia menggelegak sendiri saja di dalam apa? Periginya tu dia menggelegaknya bila pada malam nisfu Sya'ban, menurut riwayat. Malam nisfu Sya'ban itu dia menggelegak, bubur-buih keluar. Mana yang kotor-kotor semua keluar. Wallahu alam, itu cerita yang saya tidak hadiri. Ya. Jadi juga memang orang tidak masak air Zam-Zam ini. Ya, dan tidak digunakan buat masakan. Semua digunakan buat minuman. Ya. Selesai berkenaan dengan Zam-Zam, kemudian apa yang harus dibuat ketika wukuf? Ketika wukuf di Arafah, yakni pada 9 Zulhijjah, hendaklah ia memperbanyak doa dan istighfar. Yakni orang yang wukuf itu hendaklah memperbanyak doa, kerana saat itu saat turunnya rahmat Allah Ta'ala, saat kabulnya doa kita, maka perbanyakkanlah doa dan istighfar, yakni minta ampun kepada Allah Ta'ala. Bacalah astaghfirullah sebanyak-banyaknya, menundukkan diri dan berendam air mata. Ini yang sunatnya. Janganlah pada hukum di Arafah tu kita berjalan-jalan, melawat dari kemah ke kemah, pergi sini, pergi jumpa kawan itu, pergi jumpa kawan ini. Ini tak betul lah. Kita duduk di situ menginsafkan diri, berendam air mata. Pohonlah Allah dengan bersungguh-sungguh dan benar. Yang ini mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala apa yang kamu nak minta dengan bersungguh-sungguh. Hanya kepadanya saja tempat menuju dan kepadanya pula tempat kembali. Pohonlah Allah untuk diri sendiri, yakni mintalah kepada Allah apa-apa kebaikan untuk diri sendiri, untuk kedua ibu bapa, untuk rakan dan teman, dan untuk sekalian kaum muslimin umumnya. Pohonlah apa saja yang mengenai urusan dunia dan akhirat, yakni yang diridhai oleh Allah Ta'ala daripada urusan dunia, kita boleh minta. Ya, kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab Tuhan yang dipohon itu ialah Tuhan yang maha pemurah dan maha pemberi. Di dalam tangannya segala perkara yang baik. Tuhan yang mempunyai semua khazanah langit dan bumi. Di sinilah suatu tempat penghadapan yang paling utama. Yang ini kita menghadap pada Allah Ta'ala, munajat pada Allah, berdoa pada Allah. Di dalam dunia ini di banyak-banyak tempat, tetapi tempat yang paling utama itulah hari Arafah, hari 9 Zulhijjah, yang memang Allah Ta'ala sediakan bagi umat muslimin untuk minta ampunkan dosa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, saya tak tahu sebab ada saya pernah cakapkan tentang sejarah Arafah. Ya, kenapa dipilih bumi Arafah? Yang pertama sekali, bumi Arafah ni tanah halal, ya. Dia bukan haram. Haram bermula dari Mina. Ya, Arafah tanah halal. Dan Allah Ta'ala pilih tanah ini dari tanah halal itu. Yang pertama sekali katanya, di sinilah bertemunya Nabi Adam dengan Siti Hawa apabila mereka itu terkeluar dari surga dan terpisah mereka itu. Dikatakan Adam dan Hawa ini bila keluar dari surga kerana makan buah yang terlarang itu, mereka tidak keluar satu pintu. Siti Hawa lain pintu, Adam lain pintu. Turun ke dunia. Merayaulah mereka itu. Berjalan, masing-masing menangisi silapan dan kesalahan mereka itu. Ya. Bertemu tak bertemunya mereka di Arafah itu. Oleh sebab itu dikatakan Arafah itu hari pertemuan.
hari kenal mengenal, hari ta'aruf. Ta'aruf macam mana? Itulah berjumpanya Nabi Adam dengan Siti Hawa. Di situlah mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, minta diampunkan dosa mereka dengan doa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, yaitu Rabbana walamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ini yang beberapa kalimat diajarkan oleh Allah Ta'ala kepada Adam dan Hawa untuk minta ampun atas kesalahannya makan buah yang terlarang. Rabbana zalamna anfusana, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah menganiaya diri kami. Jadi mereka yang telah melakukan dosa dan kesalahan itu bermakna menganiaya diri sendiri. Zalamna anfusana wa illam taghfir lana, kalaulah engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, dan tidak mengasihani kami, lanakunanna minal khasirin, tentulah kami jadi di golongan orang yang rugi. Itu doa diajarkan oleh Allah kepada mereka, dan mereka minta kepada Allah, Allah turunkan rahmat Allah Subhanahu wa taala ke atas mereka dan keampunannya. Jadi sini saudara sekalian, kalau kita tengok dari segi doa-doa ini, doa yang paling afdal, doa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabi-nabi dan rasul-rasul, atau kepada manusia-manusia yang dipilih oleh Allah Ta'ala, yang tersebut dalam Quran. Jadi ini doa-doa dalam Quran ini diberi oleh Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya itu, untuk hamba-hamba itu minta balik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ibarat kalau kita nak minta satu kerja daripada satu jabatan atau nak buat permohonan, kita kena ambillah form yang disediakan oleh jabatan. Kamu nak minta ini form, isi form, hantar balik. Janganlah buat form sendiri. Tak pakai lah. Kita dah kasih form, isi. Begitulah doa-doa yang disuruhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, engkau minta balik kepada Allah dengan doa. Oleh sebab itu katakan doa Al-Quran yang paling berkat, yang paling afdal doa yang ada dalam Quran. Kadang-kadang doa itu doa personal, ya. Tetapi kita ambil juga doa itu untuk kita. Misalnya doa Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak. Ya Tuhan kami, jadikanlah kami berdua ini, yakni dua beranak ini, orang yang Islam kepadamu. Itu doa juga kita boleh pakai untuk kita. Bukan, walaupun kita tidak ada anak macam Nabi Ismail, atau kita punya anak bukan seorang, tapi kita ambil sebagai berkat. Atau doa Nabi Yusuf berkenaan dengan minta kerajaan dan sebagainya, boleh. Pokoknya kita ambil berkat daripada doa Al-Quran. Atau Nabi Musa dia berdoa, Rabbighfirli wa li akhi, ya Allah ampuni aku dan saudaraku ini dengan Harun, dua orang. Kita pun boleh pakai itu doa, ya. Pokoknya kita nak ambil berkat doa Al-Quran, ya. Oleh sebab itu terkumpul banyak ulama yang telah menuliskan itu, terkumpul. Dan kalau kita tengok dalam buku wirid dan doa atau buku zikir, ya, yang dekat itu saya kumpulkan, itu doa-doa semua bola-bola je dalam sembahyang witir atau sembahyang malam itu semua doa Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul dalam Quran, atau doa orang-orang yang telah dipilih oleh Allah Ta'ala seperti Sayyidina Luqman, Sayyidina Imran dan sebagainya ada dalam Quran. Dan di antara doa-doa dalam Quran yang paling penting, yang paling mustahab, ihdinas siratal mustaqim. Itu doa, tunjukilah kami jalan yang lurus. Itu kita yang cakap, itu dah kita minta. Tapi itu dah kita datang dari mana? Kita karang sendiri kan? Tidak, dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah itu diturunkan oleh Allah untuk kita beribadah kepadanya. Di situ ada ihdinas siratal mustaqim. Kalau dah dapat as-siratal mustaqim, beres insyaallah taala. Oleh sebab itu dimasukkan ihdinas siratal mustaqim dalam Fatihah. Tunjukkan kami jalan yang lurus ya Allah. Jalan agama. Itu yang paling penting sekali. Sebab kalau tak ada jalan ini, terbesonglah kita. Oleh sebab itu letak dalam Fatihah. Kemudian doa-doa yang lain dalam Quran, ya.
Jadi kita mohon kepada Allah Ta'ala doa-doa yang ada dalam Quran. Kemudian doa lepas itu doa Nabi Muhammad SAW dan banyak zikir dan wirid Nabi SAW. Kemudian wirid para sahabat, zikir-zikir para sahabat, kemudian para salihin, ulama salihin, awliya Allah. Dan tidak salah juga kalau kita ada permintaan yang khusus, yang tersendiri, yang tak pernah diminta oleh orang dulu dan tak ada, buat saja doa sendiri. Tapi di samping doa kita yang ada, doa-doa yang waris ini kita masukkan permintaan kita. Kalau kita nak minta khusus, hatta dengan bahasa Melayu kita boleh. Tidak mesti doa itu dengan bahasa Arab. Dengan bahasa kita bercakap lagi. Oleh sebab itu kita dapati di Mekah itu, kita boleh dengar lah orang-orang itu berdoa masing-masing dengan bahasa dia. Yang orang Hindustan dengan bahasa Hindustan, orang India dengan bahasa India, orang Turki dengan bahasa Turki. Kita baca doa dalam bahasa kita. Tapi kalau kita tahu doa itu memang dah ada bahasa Arabnya, dah waris dari Nabi, kita doa saja lah. Ya. Dan bagaimana adab berdoa itu, mula-mula Alhamdulillahirabbil alamin dan selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mintalah apa yang kita nak minta. Lepas itu ditutup balik dengan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya. Di sinilah suatu tempat penghadapan yang paling utama dan suatu tempat perkumpulan yang paling besar di dalam Islam. Ya, Arafah. Al-Hajj Arafah. Haji itu Arafah, kata Nabi. Maknanya siapa yang tak dapat pergi ke Arafah itu tak dapat pergi haji. Tak pakai lah dia punya haji itu. Sebab itu yang penting kerana dia ada tarikh yang tertentu, iaitu 9 hari bulan Zulhijjah. Ramai para malaikat dan para hamba Allah yang salihin turut hadir sehingga tidak dapat dikira bilangannya. Dikatakan setiap tahun dan setiap mauqif Arafah itu tidak kurang dari 600,000 jiwa yang hadir di situ. Minimumnya 600,000. Itu berdasarkan keterangan dari hadis Rasulullah. Kalau tak cukup dari manusia, malaikat turun. Cukupkan bilangan 600,000. Tapi alhamdulillah sekarang ini manusia yang hadir itu lebih daripada 600,000. Ya. Dan berapa banyak bilangan awliya Allah di situ? Sedangkan Nabi SAW dalam satu riwayat daripada baginda bahawa setiap 40 orang kaum muslimin berkumpul dalam kebajikan ada seorang wali. 40 ada seorang wali. Ini kanlah pula kalau di Arafah. Ya. Oleh sebab itu juga waktu sembahyang Masjidil Haram, ratusan ribu manusia sembahyang. Alhamdulillah. Ya. Ini nikmat besar ini. Bagaimana yang saya pernah terangkan bahawa bila diadakan sembahyang berjamaah itu, pertama Allah akan melihat kepada imamnya. Kalau imamnya dari kalangan orang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, maka diterimalah sembahyang makmum ni semua sekali dengan berkat imam yang sembahyang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Andainya sembahyang imam ini tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kerana kekurangan atau sifatnya atau apa saja, dilihat oleh Allah taala di antara makmum, ada tidak yang berkelebihan, ada tidak yang baik, ada tidak yang dapat diterima dia punya salat terlebih doa, dilihat. Kalau ada, dengan berkat dia itulah termakbulnya sembahyang, diterima oleh Allah kerana makmum. Ya. Kalau tak ada pula antara makmum yang baik yang dapat diterima, Allah Ta'ala menerima juga sembahyang ini dengan sebab jamaah, kerana Allah Ta'ala suka pada jamaah. Itulah kelebihan sembahyang berjamaah. Apalagi kalau jamaahnya ramai di masjid, apalagi Masjidil Haram. Jangan khawatirlah, insya-Allah kabulnya sembahyang kita di Masjidil Haram itu kerana jamaah yang ramai begitu. Subhanallah. Ya, mana kita nak cari jamaah macam itu? Ya, semua datang dengan satu tujuan, menghadap pada Allah Subhanahu wa taala. Begitu jugalah kita berkumpul di Arafah. Semuanya datang ke Arafah itu tujuan apa? Tujuannya hendak minta ampun kepada Allah Ta'ala.
nak minta apa yang dijanjikan dalam hadis Nabi SAW, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa al-jannah. Haji yang mabrur itu balasannya tidak lain melainkan syurga. Ini dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, diterangkan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan juga hadis-hadis yang banyak, man hajja wa lam yafsuq wa lam yarfud kharaja min dhunubihi ka yaumi waladathu ummuhu. Barang siapa yang pergi haji tidak buat sebarang pekerjaan keji dan tidak pula merosakkan hajinya dengan kerja-kerja yang fasik dan sebagainya, bersih dia daripada dosanya seperti anak yang baru lahir daripada perut ibu, tak ada dosa apa-apa. Itu yang diharapkan oleh semua orang. InsyaAllah harapan itu akan hasil dengan berkumpulnya manusia itu di hari Arafah ini. Oleh sebab itu ada riwayat bahawa syaitan itu paling kecut dia, paling marah dia pada hari orang berkumpul di Arafah itulah. Kenapa? Semua orang-orang yang ada di situ yang pernah digodanya dan banyak amal buruk yang dibuat oleh orang itu, di situ juga dia nampak bagaimana Allah Ta'ala menurunkan rahmat dan keampunan kepada semua orang di situ, bersih. Jadi dia punya amal tu sia-sia, dia kena mula balik kerja. Semua dipadam oleh Allah SWT dengan kumpul di hari Arafah. Oleh sebab itu juga dikatakan, janganlah hendaknya ada orang yang berdiri di padang Arafah itu yang buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa makna buruk sangka kepada Allah? Maknanya dalam hatinya ada berkata-kata, entah Tuhan ampunkan aku ke tidak, aku boleh dapat ampun ke tidak, macam mana aku ni, ya, rasanya tak ampun. Jangan begitu. Itu maknanya buruk sangka. Harapkan walau macam mana besar dosaku, aku haraplah Allah mengampunkan aku. Itu pun, ya Allah, dosaku banyak, aku datang kemari minta ampun dosa. Engkaulah yang menyelesaikan antara hamba-hamba. Hatta hindakan kalau dosa antara kita dengan manusia pun, kita minta Allah Subhanahu wa taala menyelesaikan. Dan ini ada juga dalam doa-doa yang dikumpulkan dalam doa Arafah, dan ada juga dalam doa tawaf. Itu satu daripada doa tawaf tu, Allahumma inna alayya huquqan kathiratan fima baini wa bainak wa huquqan kathiratan fima baini wa baina khalqik. Allahumma ma kana laka minha faghfirhu wa ma kana minha liqalqika fatahammalhu anni. Ya Allah, aku banyak tuntutan antara aku dengan kau, yakni banyak kesalahanku yang kau akan tuntut aku, dan banyak juga kesalahan aku dengan manusia-manusia, makhluk-makhluk. Ya Allah, mana yang dosa atau tuntutan antara aku dengan kau, engkau ampunilah. Ini terang. Tapi mana yang antara aku dengan hamba-hambamu, aku serahkan kepadamu, minta engkau menyelesaikan antara aku dengan hamba-hambamu. Ini Allah Ta'ala ajar kita buat. Jadi jangan ada yang buruk sangka atau merasa tak dapat ampun. Apalagi pula kalau orang lain pula menceritakan orang lain macam dia itu, mana boleh ampun dia. Dia banyak rekod lah. Itu kau kerja. Ya, kau diam-diam saja, kau fikir diri kau, jangan fikir orang lain. Kau kena insaf. Itu jangan. Memanglah, kalau nak mencari orang yang betul-betul pergi haji ni dengan bersih zahir dan batin, itu susah, sikit sangat. Itu yang sebagaimana saya ceritakan di mula-mula perkara haji kita ni, bukan? Dah banyak kali saya dah ceritakan ni. Iaitu seorang wali Allah tu yang mendengar atau bermimpi bahawa yang diampunkan di antara 600,000 ni, yang dapat haji mabrur cuma 6 orang saja. Dari 600,000, 6 orang. Yang lain nak letak kapan? Menangislah dia. Bolehkah aku masuk dalam 606 orang ni? Ini macam ramai manusia, semuanya datang dengan tujuan nak minta ampun pada Allah. Inilah ibarat nak pakai pekerja 6 orang yang nak masuk interview 600,000. Wah, ini dah nak pilih betul-betul punya pilih top lah. Ya. Tak pakai 6 orang aja. Tetapi dalam keadaan dia bersedih begitu, dia menangis, dia terlelap lagi, dia diberitahu bahawa yang 6 orang ini
diizinkan oleh Allah Ta'ala tiap-tiap orang itu memberi syafaat kepada 100,000. Jadi satu orang diberi kebenaran untuk rekomen 100,000. Jadi dia tu dapat keampunan bukan pasal diri dia, pasal recommendation daripada satu orang ini tadi. Jadi kalau 6 orang 600,000, siapa terima lah. Semua terima lah. Itu jemaah tu. Jemaah ramai. Jadi kita harap oleh sebab itu saudara sekalian, sebagaimana kita kata tadi, kita baik sangka kepada Allah Ta'ala di situ, dan tak juga baik sangka terhadap hamba-hamba Allah. Jangan memandang hina kepada seorang di situ, jangan memandang rendah kecil kepada seorang di situ, jangan membanggakan diri di situ, jangan kata semua hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada suatu riwayat yang mengatakan anna Allah Ta'ala yubahi bi ahli al-mawqif ahli as-sama' wa yushidu malaikatahu ala annahu ghafara lahum ani li ahli al-mawqif wa annahu ta'ala qabila muhsinahum wa wahaba musi'ahum li muhsinihim. Ini dia, sebagaimana yang saya katakan tadi. Artinya bahawasanya Allah Ta'ala merasa bangga dengan orang-orang yang berrukun di hadapan penghuni langit. Di sini disebut berasa bangga. Dia maksudnya begini, Allah Ta'ala membanggakan orang-orang yang berdiri di Arafah ini kepada isi langit, kepada para malaikat. Malaikat, tengok ini orang hamba-hambaku dari bangsa manusia ini. Apa mereka buat di sini? Apa mereka minta? Inilah satu kelebihan yang Allah Ta'ala berikan kepada umat manusia yang beriman, yang buat amal saleh. Bila Allah Ta'ala terima amal saleh hamba manusia ini tadi, Allah Ta'ala membanggakannya di kalangan malaikat. Panggil malaikat, tengok. Ini nikmat ni, ini kelebihan manusia ni yang beriman. Apa sebabnya? Kerana bila nak dijadikan manusia dulu, ada malaikat yang beri pandangan. Ini orang akan berbunuh-bunuh saja ini. Akan buat kerosakan di muka bumi. Oleh sebab itu bila ada yang buat amal saleh, orang kata pada malaikat, lihat, ini mereka manusia ni. Dalam hadis ini, dan juga ada satu hadis lagi, orang yang keluar sembahyang hari raya, Allah Ta'ala banggakan pada malaikat, hai malaikat, tengok apa mereka buat bagi raya puasa. Setelah puasa sebulan pergi sembahyang. Apa mereka mau? Mereka minta keampunan. Allah Ta'ala tanya, hai malaikat, mereka ada nampak aku tidak? Kata malaikat, tidak. Bagaimana kalau mereka nampak aku? Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kelebihannya. Tetapi alhamdulillah, Allah Ta'ala tak guna pula panggil malaikat, hai tengok, ini hamba ku, apa dia buat maksiat ke apa? Tidak. Allah Ta'ala tak panggil malaikat, tengok. Dan tidak guna cakap ini. Subhanallah, maha rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada manusia. Manusia ini makhluk yang unik, makhluk yang mendapat derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa laqad karramna bani Adam. Amalan mereka yang baik diperbanggakan oleh Allah Ta'ala. Amalan mereka yang tak baik disediakan keampunan. Dan para malaikat disuruh minta ampun untuk manusia. Berapa nikmatnya kita manusia. Dan banyak manusia tak sadar. Malaikat minta ampun untuk manusia yang beramal saleh. Kalau berdosa ada kesalahan. Ikan di laut minta ampun untuk orang-orang yang saleh, untuk ulama dan sebagainya. Alhamdulillah. Ini nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah Allah Ta'ala membanggakan dengan penghuni langit, iaitu pada malaikat. Diminta pada malaikat untuk saksikan mereka ini, bahawasanya dia telah mengampunkan mereka itu sekaliannya. Jadi Allah Ta'ala kata pada malaikat, kamu semua saksikan, aku ampunkan ini orang semua yang datang. Itu kelebihannya berdiri di padang Arafah itu, serta menyerahkan orang yang jahat amalannya kepada orang yang baik untuk disyafaatkan. Jadi ada orang baik, ada orang jahat. Ini orang jahat masuk jadi orang baik. Ini dia kan. Tadi yang kita katakan,
satu orang 100,000 masuk kira-kira dia yang kurang baik, tapi dia satu yang baik. Ini yang dikatakan wa habahum musi'ahum li muhsinihim. Dengan berkat yang ramai. Humul qaum la yashqa bihi jalisuhum, la yashqa bihim jalisuhum. Itulah kaum-kaum yang orang duduk dengan mereka tidak akan celaka. Saudara-saudara sekalian, tempat berkat, tempat mulia, kumpulan mulia, ya. Maaf kita cakap, kalau ada perompak pun masuk duduk dalam masjid, polis nak tangkap pun fikir 2 kali. Dekat dalam masjid. Ya. Tapi orang baik duduk kat tempat perompak, senang boleh ditangkap. Tempat perompak. Ya, tempat baik, kaum baik, orang baik. Kawan orang baik-baik. Banyak juga orang jahat penipu-penipu, dia kawan orang besar. Kawan membuat pangkat, padahal dia perosak penipu. Orang nak tangkap pada susah sebab dia menjekim semua menteri itu, menteri ini, apa semua sekali. Susah. Pasal dia bagi yang bagus. Dia cari game tapi dia penipu. Nak tangkap susah. Tapi kalau sekiranya dia orang baik, tapi dah jumpa yang tak baik, lakulah sesuatu yang tidak baik, na'udzubillah. Jadi ini kumpulan Arafah ni semua kumpulan orang baik-baik belakang. Jadi yang masuk situ kira baiklah, alhamdulillah dia masuk situ. Itu sebab dalam cerita Bani Israel tu bukan ada orang yang sudah membunuh 100 orang tu, bukan. 100 orang dia bunuh. Dia minta ampun. Pergilah sana, duduk dalam tempat orang berkumpul sana, membaca doa semua. Dia kata saya tak tahu doa, tak tahu apa. Pergi saja sana dulu saja. Itu orang yang baik. Tapi belum sampai ke sana, sampai ajalnya. Tapi pun mesti dapat baik lagi. Kerana nasib dia baik, dia punya tempat dia mati itu dekat dengan tempat yang dia nak tobat. Jauh sejengkal saja dari tempat yang dia buat dosa. Diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Itu rahmat Allah Subhanahu wa taala, ya. Begitulah kita di padang Arafah ni, ya. Dalam suatu asar tersebut adalah sebesar-besar dosa menimpa manusia ialah apabila ia berwukuf di Arafah lalu ia menyangka ia tidak diampunkan oleh Tuhan. Ini dosa besar ni. Dengan sangkaan itu kau berdosa, kau buruk sangka terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan buruk sangka. Yang disangkakan semua orang di Arafah dapat keampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam sebuah khabar pula tertera bahawa iblis la'natullahi alaihi, dia ada merasakan dirinya lebih rendah, lebih terjauh dan lebih beram, yakni marah sangat dia seperti yang